Pengerusi DAP Kak Plasing hari ini memberi amaran kepada bekas pengerusi DAP, Tunku Abdul Aziz Tunku Ibrahim, agar menghentikan segala cerita yang menjadi rahsia dalam parti itu kepada umum. Beliau yang juga anggota Parlimen Bukit Gelugur berkata, beliau juga akan mengemukakan saman di mahkamah sekiranya Tunku Abdul Aziz tidak menghentikan perbuatan memburukkan DAP. Kata beliau, DAP akan membawa perkara ini ke mahkamah supaya Tunku Abdul Aziz faham dengan jelas. Kini sudah tiba masanya untuk DAP bertindak. Katanya, Tunku Abdul Aziz yang juga bekas naib Presiden Transparency International telah dibawa masuk menyertai DAP pada 23 Ogos 2008 oleh kepimpinan tertinggi parti itu. Tunku Abdul Aziz kemudian dilantik sebagai naib pengerusi DAP pada 31 Mei 2009 dan dilantik sebagai senator pada Julai 2009. Pada Mei 2012, Tunku Abdul Aziz mengumumkan keluar daripada DAP dan melepaskan jawatannya dalam parti itu kerana membantah penganjuran perhimpunan haram di ibu negara pada 28 April 2012 kerana khuatir ia boleh bertukar ganas, dan bantahan itu kemudian menimbulkan perselisihan faham di antara beliau dengan pemimpin DAP. Pada awal Mei lepas, Tunku Abdul Aziz telah mendedahkan di sebuah blog bagaimana beliau boleh menyertai DAP, dan selepas setahun menjadi ahli, beliau mendapati ideologi dan perjuangan parti itu tidak sehaluan dengan pendiriannya. Layari www.imrnetwork.my/tv untuk berita lanjut. Sekian berita IMR.